pun tak bagi beli online game ke apa ke mengarut. Tu hang kena unblock. Padu-padu. Faham sekarang. Sekarang faham lah. Okay, okay. Baru faham sekarang. Aduh. Tak apa, tak apa. Aku ambil S. Oh! Tapi aman satu. So, kira orang tembak lah, boleh mati cepat lah. Oh, reflex dia kena kuat lah, S. Sebab lepas tu dia ada, dia ada breaching round. So banyak orang suka kalau depa nak rush game, depa guna ash. So depa guna yang dia punya ability tu, tembak dinding, buka tray, lari masuk, tembak orang, mati. Settle. Oh. So game ni shock. Game ni dia ada banyak. Banyak cara untuk menang lah. Banyak jalan nak menang. Oh, dekat tank. Oh, kat dalam ni. Biohazard container located. Ooh. Belum bagai. Tapi banyak orang dia takut kat perempuan tu. Atau perempuan tu yang Rizal tu scan tu. Sebab dia kalau dia tangkap hang, dia boleh reveal kita punya location tu. Serius lah. Bapa. Dia kena interrogate lah. Dia macam kena colik lah ni. Macam hostage lah. Something like that lah. Dia macam tu lah. Oh god, aku follow Matthew lah. Ah, member ni macam AFK. Aram orang nak tembok. Apa hal? Aku dah relax. Relax. Jangan. Takut lah main. Semua dekat atas. Semua dekat atas. Apa duduk kat ni, ni ha, Ali. Mati. Banyak ni. Tak luar. Ni atas bumbu ni siapa? Aku lah. Oh, hang ambil tu lah. Dah masuk belum, Matt? Matt. Tak masuk lama tu. Ui, yang seorang yang masuk. Yang seorang bawah. Aku bila nak masuk, tak tahu. Cari jalan lagi ni. Leh. Tolong sakit. Tembak aku belah kanan. Masuk lah, apa masuk? Masuk, leh. Allah. Ui. Oh, bagus. Pernah racun. Ui, apa ni? Aku masih apa ni? Pernah racun. Oh. Pernah racun. Dek, habis apa weh? Tak boleh, tak boleh buat apa. Sebab semua orang down. Bukan tunggu sampai mati eh. Awak ada buat game macam ni, awak tak mati. Arif di. Game mereka ni bukan game biasa weh. Hey, ini cara mereka main ni, geng. Pernah racun kot. Amai level ku hantar rasa apa dah, sebab aku dah biasa sangat lah sampai aku tak rasa apa tadi. Main lah. Sedih. Memang sedih. Kasih armor kuat sikit lah ni. Aku guna apa? Oh, rook lah. Hari lah. Hang support armor. Okay, aku pergi aku. Ey! Semua level 30 kat atas. 103 orang kot. Orang guna apa Alik? Bandit. Nanti guna apa? Mute. Bandit dia ada electric charge. So kalau kita buat yang dinding besi tu kan, dia, lepas tu Alik boleh letak lah yang electric charge tu. So orang tu tak boleh. Kalau orang termite atau hibana, dia tak boleh breach lah besi tu. Gila so, game ni. Macam-macam game ni. Yeah, macam-macam pun banyak taktik. Tu orang pening. Orang boleh pening cepat. Eh, aku buka armor weh, Mai. Ambil armor. Nak buka. Aku dah buka. Op4 located the biohazard. Tengok. Mana? Tembak apa? Oh. Tak kena. Mohon tembak tak kena. Susah oi. Ah, memang ah. Aku kena train tembak dinding tu. Kat mana? Kita kena jatuh kan? Tuh.
je lah mana-mana. 5 seconds left. Aku berjaga situ lah ni. Drone has located the biohazard container. You've been spotted. Oi. Ada drone lah. Arel tu drone duk pati aku. Mati aku. Dia parah sikit sini. Nak buka armor aku macam mana oi? Tak boleh lah, nak pakai lah. Macam nak buka. Oh. Dia pun ada glass lah, jaga sikit eh. Glass tu boleh. Ah, kat mana, Matt? Aku kat atas. Sampai demo. Oh. Barricading the window. Aku tak suka shield ni baru ni. Oh. Bisa kat atas weh. Jaga. Dia kat atas. Biar jangan pakai jump pack. Oh my god. Hai, aku pakai tank lah. Ada dua, aku ada pistol. Dia tau. Dapat aku pula. Baik yang game cukup lah, senang. Sebab hantar nak side tau. Tu nak nampak tu susah tau. Cua. Kecil je. Oi! Oh my god. Game. Protect the biohazard. Nice. Oh, Abi. Tekan kontrol. Oh. Tekan kontrol. So hang tidur kat lantai. Depa tak nampak hang. Apa benda? Lu Abi kat sampai kat aku. Aku tak nampak gila. Tak budak bunuh orang ni. Wah. Tadi dulu. Oi, layak dia. Lain dia ada drone. So drone tu boleh scan orang. Kalau hang, okay, for example hang lari kan. Ya. Boleh cam lah. Dia guna dia punya drone tu. Drone tu akan scan satu tempat tu. Lepas tu hang boleh tengok orang tu pergi kat mana. Oh. Kita semua nampak. So untuk Blackbeard dia ada dia punya rifle tu. Dia boleh letak shield kat atas. Ah, dia ni yang best tau. Yang Reza guna tu dia ada hammer dia boleh katok dinding. Betul. Jadi katok ah. Tak dapat bunuh. You are clear to engage. Now why? Hammer. Oh, tu dia. Ui. Gila ke. Tu drone. Ui, padulah drone ni. Found the biohazard container. Proceed to its location. Ada drone gila. Jaga. Ui, ada orang pecah benda. Ada apa tu? Apa relax tau. Jangan masuk lagu sangat. Relax. Oi, hello. Oi, apa tu? Hamba nampak orang. Tu lah yang guna ability dah. Oh, kat sini. Wait, enemy detect outside. Kat luar. Nice. Cover me. Reloading. Dia buat apa gila kat luar? Tak payah. Dah tanah. Dekat atas ni. Dekat atas, Matt. Matt, belah kiri yang. Bilik ni, tanah. Oi, mati. Oh, kat tanda belah kanan tu weh. Kat tanda tembok. Oh. Baguslah, pop bagi flash. Tak ada. Kau lagi belah kiri. Aduh, mak. Oh. Betul eh. Dia pun ni kena bunuh aku. Ini lah, ram di. Aku kena kepala dia tu, aduh. Ai, mati juga weh, round 3 ni. Lost. Wih, aku dah settle dah tadi.
Dia recording ni tak kacau. Ni kat mana pula ni? Tempat first time kot ni. Ui, semua first time bila map masuk. Map masuk lah semua. Map first time kan? Betul lah. Mana satu ni? Jagger ni macam mana? Oh. Yeah, bruh. Ui. Bandit. Smoke. Mir. Kita tengok balik ni. Protect the bombs. Yeah. Aku tengok orang main taktik. Lama-lama dah tahu dah lah. Okay. Anak reinforce. Ha, reinforce kat ni. Dengan kita okay, tak kat sini, kat sini. Ada sini. Dah. Penting tu, critical tu. Oh. Oh. Dia stun aku. Advised, Op 4 has found a bomb. Manda. Down to 10 seconds. Oh, dua orang tadi. Down to 5 seconds. Holding the door! Yeah. Op 4 has located the bomb. Nice. Jaga-jaga, please. Okay. Nak ambil armor. Jepang orang rasa tu. Oh my god. Surprise dah. Oh, aku nampak. Aku nampak. Oi, apa guna kau? Oi, baik yang pakai ni. Apa gila ni apa? Ni ada kat luar ni. Oh, lemak flashbang. Ah, bodoh pun. Angkat mana dia? Apa pun angkat kat atas. Allah, dah kena dah tu. Oh, dia tembak aku pula. Ui, dia nak mati lah. Nak kira apa? Nice, kita dua. Ui, dia dalam tu ke? What the hell? Dekat, hey. Dia agak musuh. Koi, kan dia silap tembak aku. Ada orang musuh, ada. Friendly fire ke apa weh? Friendly fire dia tembak. Mangkaknya dia ni sepoh. Harif ti friendly fire. Oh. Bodoh dia tembak aku, babul. Oh lemah, mat. Steady mat. Gila. Senjata apa tu? Tembak! Steady mat, let's go dude. That's my boy. Ui gila weh. Tuk cakap rifle ni memang syok. Kalau hantar guna kan tembak macam gila. Aku kalau lagi hebat meh kena tembak dengan member sebab depan aku ah. Ha. Tak boleh tembak aku sebab tunggu masa ni. Siapa tembak aku dia nama dia termite ah. Eh bukan Rockhound ke apa twisted. Tak yang twisted smoke. Aduh. Ui smoke mahal eh. Ui. Insecure aku tengok skin padu ni. Aku ngalip kan. Black rifle. Skin. Aduh. We need to locate a bomb. Ada yang nak pula kan? Mana ni? Jadi ya. Ui. Nice. Oh. Turun kat bawah tu. Kan jatuh betul tu kan. Saya nak keluar pun. Aku rasa second floor ke? Oh tak. Tempat lama. Your drone has found a bomb. Tempat sama kita. Dia doang. 10 seconds before insertion. Oh. 5 seconds before insertion. Oh. Oh. Dia pun tak taktik sama kita. Eh, bahaya sikit dah dia. Dia pun dah tahu taktik. Dah tahu taktik dah. Dia pun nak copy ke taktik. Ui, boleh copy tentang macam ni eh? Boleh. Sis. Tu ada orang guna Mira dah. Tapi jaga. Ui, lag. Ui, siapa baling grenade? Oh, tu kena. Gila tu. Okay, Mira mati lah. Nice. Oh my god, ada orang dalam tu. Oh. Oh, duh, patut kena ni tadi. Alamak. You have located a bomb.
Weh, apa ni? S ni? Oi! Oi! One friendly operator remaining. Oh. Alamak, dia. Oh, macam entah. Dia ni macam syrak ni. Oh! Dia pun lag. All friendlies have been eliminated. Oh, nice. lompat yeah, pam. Nampak dia buat macam mana, nampak eh. Oh. Oh. Oh, headshot. Terus headshot, bai. Dah, syak dia ni. Satu sama ni. Ui, kena buat sekali lagi lah. Buat sekali lagi. Re, aku kena relax lah. Ah, tadi menerak apa, crowd? Aku crowd sahaja. Okay. Kalau kau menerak, dia tembak hang-hang nak lari susah. Lambat tau. Dua saat tau. Dua. Nak tak nak kena hadap kan. Tak boleh lari lah. Betul lah. Tu kena relax. Mana seorang eh? Haram lah tadi tembak aku. Satu. You been footed kan? Ada orang tembak kan? Ada orang ni? Bomb location compromised. Ada lebih maklum lagi. Yang mana habis drone dia? Nabi ama bro. Bomb located by op 4. Tactic point. Ui, gila ni. Tektik ni tengok kat B lah, kat luar tu. Depa timai kat luar ni lah. So kalau Rizal hang nak camp, hang mai camp kat sini. Ui! Ada depa letak termai kat situ. Apa hal jadi? Belakang Alip. Tunduk Alip. Hattel. Uish. Kat mana? Kat luar. Oh, atas. Okay, okay, hampa. Dia macam nak atas. Hampa ring smoke kat ni. Dia duduk kat atas tu lah. Beauty is in place. Lemak. Oh, dia stun aku. Dia masuk, dia stun aku, bai. Oh my god, S ni. Dia nak kena stun lah tu. Dia masuk, dia stun aku. Bodoh. Gila dia pun ni. Aduh. All friendlies were eliminated. Tak, Rook tu bodoh. Rook tu camp kat tu. Sial, Rook tu bodoh. Your drone has found a bomb. Wah, asal ada signal ke kena kacau kan? Demo. Drone has located a bomb. 5 seconds. The diffuser has been secured. Bad. You found a bomb. Make your way to its location to defuse it. Ini bom apa yang aku pegang? Aku pegang bom apa? Oh! Tembak ke celah mana? Uish, gila dia tembak apa. Dia tembak celah mana gila. Oh, aku punya senoi kat situ terselah. Apa relax weh, apa relax weh. Aku mampu ya. Aku mampu ya. Oh! Allah lah. Balor bae. Go mate, go! Desi Eagle satu kali. Gila dia tiga satu kali.
Tapi game ni hang tak tahu tau orang tu tembak hang macam mana. Itulah daripada dia punya camper yang tempat tau. Tak bila dia tembak hang, hang tak rasa apa. Tak tahu tu. One friendly operator. Kenapa pasal ni? Go Matt, go Matt. Nice Matt, nice Matt. You are very nice. Last one kat mana? Uish. Kau rasa kat atas. Oh, very peace eh. Fuck, kau ambil bomb tu macam mana? Oh, tu dia. Oh, balik bomb, Matt. Tak ada bomb, kan? Oh, oh my god. Shot kan? Steady lah, Matt. Hey, steady lah, Matt. Aduh lah, Matt ni. Aku tengok macam, oh my god. Aku, oh my god. Aku dah, oh my god dah. Aduh. Ini buat aku ni macam bodoh tau. Han tak nampak kawan aku lagi. Han ni, han nampak kawan aku main. Han pening lah. Dia beli bodoh aku, tapi aku tak tahu siapa dia. Blur sangat. Okay, reinforce tempat sama. Ni reinforce tak? Haa, reinforce je. Nice. Dia beli spot. Hey! Mampu ya pun. Aku dah tahu dia mesti ada ni lah. Kena tahu. Weh, Matt, Matt, unlag, Matt. Weh, apa ni? Tiba-tiba unlag siapa? Weh, okey, nasib baik ada. Aku tak tahu, tiba-tiba lag. Aku terkejut. Ha, suara tiba-tiba lag. Takut tu kan. Tak boleh. Aku nak room guys. Oh my god, apa kena stun? Nice lah, Matt. Tak nice. Depa blur tadi macam mana depa boleh bunuh aku? Ya, yeah, you be spotted apa? Hey, ada orang, ada orang. Nanti ya. Lobby, kat lobby. Ah, bodoh pun. Nice. Operator standing. Oh my god. Hey, phone aku ni. Lek lah. Hey. Okay, yang last tu kat depan tu. Oh, cantik lah. Nice lah weh. Woi, dia revenge tadi. Woi, gila padu ni. Macam mana dia tahu? Revenge lah. Oh, kita menang dulu. Dua-dua. Nice bro, nice bro. Aku pun headshot dia tu last minute tau. Haa. Style. Ini game paling padu. Ni padu. Woi, yang bunuh sebelah eh. Oh, gila. Apa blur tadi? Ah, bro gila tu.